Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So kita go through sikit uh, apa benda yang penting-penting tentang topik 8 ni, topik transport system. Uh, dia ada tiga lah, tiga subtopics. Okay. Saya pasti uh, kebanyakan uh, praktikum dah pun selesai tentang topik 8. Kalau tak habis lagi pun mungkin sikit-sikit lagi lah agaknya. So ada tiga subtopik untuk topik 8 ni. Uh, topik pertama, tentang topik pertama. Sub topik pertama adalah tentang uh, jantung, yeah, okay, the mammalian heart and its regulation uh, di mana kita akan fokus kepada struktur jantung, kita akan fokus tentang bagaimana jantung itu berdenyut, kita kena tahu tentang bagaimana uh, degupan jantung berlaku dalam satu kitaran okay? Uh, dan juga uh, tentang pengawal aturan pengawal aturan uh, kadar denyutan jantung. Okay? Dan subtopik yang kedua adalah tentang uh, sistem limfa. Okay, sistem limfa di mana sistem limfa ni dia dikatakan membantu eh, membantu dalam pengangkutan bahan-bahan tertentu. Kita tengok nanti. Eh, kita cuba ingat balik apa yang penting tentang uh, sistem limfa dalam dalam transport. Okay. Dan subtopik yang ketiga adalah tentang transport dalam tumbuh-tumbuhan. Right. So Uh, saya mulakan dengan uh, sub topik pertama yang berfokus kepada jantung dan rasanya kita memang kena tahu dulu tentang struktur jantung. Eh pasal kadang-kadang bila kita nak jawab beberapa soalan berkaitan dengan jantung, kita akan gunakan kita akan gunakan apa struktur-struktur uh, uh, tertentu, nama-nama struktur tertentu dengan uh, istilah dan sebagainya kan. So kita kena kenal dululah. Eh kena kenal dulu. Uh, and so kita tahu bahawa dalam sistem peredaran darah eh, The circulatory system Or the transport system uh, Antara komponennya adalah uh, Jantung lah eh, Di mana jantung ni dikatakan organ Organ yang penting yang bertindak sebagai uh, Alat untuk mengepam darah okay, Dalam badan kita okay, Tanpa jantung mungkin darah susah Untuk nak bergerak-gerak okay. So uh, saya fokus pada struktur jantung dulu eh, Ni basic Harap-harap okay, semua um, ingat tentang struktur-struktur tertentu dalam jantung maka biasanya kita start dengan ni dulu chambers eh the chambers of the heart ha, di mana kita kata jantung ni kita boleh bagi kepada empat ruang eh, empat ruang so ni dia ruang pertama the first chamber okey ruang kedua ruang ketiga yang ni dan yang inilah ruang keempat the eh ada empat there are four chambers in the heart so cuba kita Uh, try fokus sekejap kepada chamber-chamber ni ada uh, selalu kita cuba identify lah eh uh, you all mungkin boleh boleh nyatakan okey apakah strok, uh, chamber uh, di sebelah ini eh basically kita kena tahu eh, ini adalah sebelah kanan jantung Okay, ini adalah kanan jantung manakala yang sini adalah sebelah kiri jantung so uh, kita mulakan dengan chamber yang pertama kat sini sebelah kanan atas kanan okey apa dia inilah dia atrium. Okay. Atrium. So boleh nampak eh? Saya tulisan. Kek ke? Harap-harap semua okay. Boleh. Ini adalah atrium. Boleh eh? Ha, cuma pasal atrium ni sebelah kanan. Eh? So kita kena nyatakan jugalah bahawa ini adalah the right atrium. Okay. The right atrium. Okay. Manakala di bahagian bawah. Eh, di bahagian bawah adalah adalah ventricle. Okay, the ventricle. Dan oleh kena di sebelah kanan, maka kita tambahkanlah, okay? Ini adalah the right ventricle. So uh, begitu juga dengan sebelah kiri, okay? Di mana di bahagian atas, di bahagian atas ni adalah atrium, uh, tapi sebelah kiri maka kita labelkan sebagai the left atrium. Manakala di sebelah bawah dia adalah the left ventricle. Right? Uh, so ini bercak bercakap tentang chamber okay ruang utama yang kita bagi pada empat ni dan uh, perlu tahu jugalah bahawa uh, ventrikel sebelah kanan dan ventrikel sebelah kiri sebenarnya memang uh, diasingkan terpisah eh separated uh, dengan adanya satu lapisan otot jantung yang tebal ini dan mungkin kita boleh uh, ambil tahu jugalah bahawa ini namanya adalah septum eh septum so septum will be uh, this uh, wall that separate these two uh, ventricles okay. Uh, the, the right one and the left one. Okay, set term eh. Saya fokus pada chamber dulu lah. Okay, lepas dah tahu pasal chamber, uh, kita patut tahu juga tentang uh, blood vessels. Okay. Uh, salur saluran darah yang berhubungan, uh, eh, yang connected uh, to the heart. Okay. Uh, maka kita nampak ada yang saluran-saluran uh, darah yang kadang-kadang uh, berwarna biru kadar ada saluran darah yang berwarna merah okey macam ni eh saluran darah ni maka kita kena ambil tahu bahawa mana-mana saluran darah yang menuju ke jantung selalunya dia dalam kategori vein eh vein ataupun vena lah okey manakala saluran darah yang keluar daripada jantung selalunya dia dalam kategori arteri termasuk jugalah aorta okey So saya rasa bila kita cakap tentang blood vessel, kita fokus kepada uh, saluran darah, saluran darah yang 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 besar-besar ni dulu. Eh, yang besar ni okey kita mulakan dari sebelah kanan jantung. Okey. Uh, di mana ini adalah saluran darah yang membawa darah yang tidak beroksigen. Ah uh, pasal tu dalam gambar ni dia kalakan biru lah. Eh, bahagian-bahagian uh, biru ni selalunya membawa darah yang tidak beroksigen. Eh, deoxygenated blood. So uh, black vessel yang pertama yang saya labelkan ni adalah uh, adalah vena cava. Okey iaitu vena yang uh, yang besar eh, dalam badan kita namanya adalah vena cava. Dan ada satu lagi vena cava kat sini. Ini juga adalah satu lagi jenis vena cava. Okey yang mana dia membawa darah yang tak beroksigen. Tapi oleh kerana yang ni saluran vena cava yang bawa darah daripada bahagian atas uh, seperti kepala dan sebagainya kita namakan dia sebagai the anterior okay the anterior vena cava anterior okay the anterior vena cava okay ada juga setengah-setengah buku gunakan istilah superior boleh juga eh the superior vena cava okay sementara itu vena cava yang kat bawah ni dia membawa darah yang tak beroksigen daripada bahagian bawah badan kita lah seperti bahagian uh, mungkin uh, abdomen ke daripada kaki dan sebagainya kan so kita uh, namakan di lain sikit oleh kerana ni kita guna anterior so the opposite will be posterior okey lawannya adalah posterior lah the posterior vena cava kalau kita guna di atas ini sebagai superior vena cava uh, then kita boleh namakan yang ni sebagai the inferior vena cava okey uh, tapi saya cadangkan kita stick to this one lah senang anterior dengan posterior So, uh, kita nampak sini, uh, ada lubang ni kan. Uh, lubang ni menunjukkan bahawa inilah dia laluan masuk. Laluan masuk darah ke dalam atrium kanan. Uh, begitu juga yang ni. Ini juga adalah laluan masuk darah ke dalam atrium kanan, tapi daripada intravena cava. Okay, itu yang pertama. Lepas tu, uh, saluran darah uh, yang, ini pula, eh, yang ni pula, yang ni, terdapatkan daripada jantung, dia akan keluar. Dia akan keluar dan dia selalunya akan menuju menuju ke paru-paru eh the lungs. So uh, ini adalah saluran darah uh, yang membawa yang, yang apa yang kita kata uh, keluar daripada jantung. Uh, so dia adalah kategori arteri. Uh, dia adalah kategori arteri pasal dia keluar daripada jantung. Uh, kita namakan dia sebagai pulmonary artery eh the pulmonary artery Okay, settle. Okay, sementara itu, uh, di sini ada saluran darah yang berwarna merah pasal dia membawa darah yang beroksigen, oxygenated blood. Okay, uh, sini pun sama juga. Uh, dua saluran darah ni, uh, dia membawa darah yang beroksigen. Nah, tapi ini adalah saluran darah yang datang daripada paru-paru. Okay, maka bila dia menuju ke dia uh, menuju ke jantung, uh, dia adalah kategori vena lah atau kita namakan sebagai vein. Okay, vein. Vena kita guna untuk yang yang besar. Okay, vein. Dan oleh kerana dia datang daripada paru-paru, maka namanya adalah the pulmonary vein. Eh, yang ni eh. Kita dapati ada ada beberapa lah. Eh. Sini pulmonary vein, dua-dua ni, ni pun sama juga. Kenapa ada sini dan sini? Pasal paru-paru ada dua belah. Kanan dan kiri. So mungkin ni daripada paru-paru kanan. Yang ni adalah daripada paru-paru sebelah kiri okay pembuluh dan satu di saluran darah yang yang besar dan dia keluar daripada jantung okay, dan membawa darah yang beroksigen uh, yang ini adalah arteri utama arteri agung uh, that I'm sure semua tahu ini adalah aorta aorta okay, okay, so ini adalah blood vessel yang utamalah eh yang kita dapati uh, connected to the to the heart eh uh, ni apa ni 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 adalah aorta daripada atas tu daripada atas ni dia dia, dia dia berpusing dan dia akan ke bawah lah eh, sini nanti okay kata that will be about the blood vessels okay seterusnya kita juga kena tahu uh, tentang uh, injap eh, the valves okay the valves uh, injap ini adalah penting kerana selalunya kalau ditanya dalam soalan kan uh, what are, what is the importance of the valve okay soalan popular ni Apakah kepentingan injap uh, bagi jantung? So, memang tak boleh uh, tak boleh lupakanlah fakta di mana kita kata pentingnya injap pentingnya valve adalah untuk mengelakkan darah patah balik. Okay, kita kena pastikan bahawa darah ni dia bergerak dalam satu arah yang betul. Okay, one direction only. So, kalau ada injap dia akan pastikan memang darah tu akan mengalir ikut arah yang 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 betul uh, dan tidak ada backflow, tidak ada uh, sebarang patah balik darah. Okey so apakah injap-injap yang penting? Uh, ada empat injap uh, yang kita kena ingat eh. Uh, semua tahu ni saya nak ulang balik. Okay, kita fokus kepada uh, valve sekarang ni. Okay. Injak injap yang uh, pertama okay, ada kat sini. Okay. dan dia terdapat di antara atrium dengan ventricle. Okey. Uh, so kita boleh namakan dia sebagai atrioventricular valve ataupun AV valve. Okay. Begitu juga yang sini. Okay, kita nampak di sini ada satu lagi injap juga terletak di antara atrium dengan ventrikel. So ini juga adalah uh, uh, injap yang di bawah kategori AV valve, eh atrioventricular valve. Tapi dia ada nama yang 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 spesifik. Uh, di mana kalau AV valve sebelah kanan, ya sebelah kanan. Ingat ya? Eh, uh, kita namakan sebagai the tricuspid. Tricuspid valve. Tracker eh, speed valve. Uh, which is uh, a type of AV valve. AV valve ni nama, nama umum lah, nama general. Eh. Uh, bagus kalau kita cuba ingat yang ni, cracker speed valve. Okay, meanwhile, uh, over here ni ada satu lagi. Saya akan rehat sekejap yang ni. Oh, dia kacau sikit. Okay, satu lagi injap. Okay, AV, uh, tapi terletak di sebelah kiri maka namanya adalah by cuspid valve. Eh, by cuspid valve. ada juga setengah-setengah buku menggunakan istilah mitral. Okay, mitral valve. Okay, mitral valve sama. Okay, by valve sama dengan mitral valve. Okay, kebanyakan sumber rujukan daripada barat banyak guna mitral lah. Uh, okay. which is Also a type of AB juga. Eh? Uh, Baik kata adalah uh, ibibah, tapi sebelah kiri lah. Okay, itu adalah dua injap yang kita dah namakan dan ada dua lagi injap yang penting dan dia terletak di antara ventricle dengan saluran darah. Di sini. Okay? Uh, so di antara ventricle dengan pulmonary artery, nampak kat sini? Ada injap. Okay? Yang ni kita namakan dia sebagai the semi-lunar valve the semilunar valve. Uh, in Malay kita panggil injap sabit. Okay, begitu juga dekat sini. Kita nampak di antara ventricle dengan saluran darah aorta ini ada satu lagi okay, satu lagi injap juga dikategorikan sebagai the semi valve. Okay. Yeah. semilunar valve. Okay. Eh? Semilunar valve. Ha, uh, maka itulah dia injap injap yang penting untuk kita tahu. Eh, kaki speed valve, back speed valve dan dua seminal valve. Okay, di kanan dan di sebelah kiri. Dan selalunya bila kita bercakap tentang uh, injap, uh, penting untuk kita tahu yang pertama tadi saya dah beritahu kita kena tahu dia punya function. Kepentingan dia, kepentingannya adalah untuk mengelakkan darah berpatah balik. Uh, so patutnya darah dia akan bergerak eh, Uh, dia akan dipump daripada atrium pergi ke ventricle So injap tricuspid dia memastikan darah tu tak patah balik kepada atrium uh, Okay dia akan uh, Dia akan, semuanya akan pergi ke satu arah yang betul lah okay. Satu lagi, uh, connected to the valve adalah bunyi okay. Kita tahu bahawa jantung kita boleh berdu, uh, berdenyut dan dia selalunya berbunyi lah kan, berbunyi okay. uh, Lab-dab, lab-dab okay. uh, So bunyi ada dua Lab eh bunyi ada dua iaitu bunyi lab bunyi pertama satu lagi adalah bunyi yang kedua dap okey so kalau uh, kalau kita perhatikan banyak juga soalan tanya tentang bagaimana bunyi lab ini ter, ter, terhasil okey uh, so lab ini adalah uh, bunyi yang terhasil akibat daripada penutupan injap AV dua-dualah right dengan baika bila dia tertutup serentak maka akan akan terhasillah bunyi yang pertama lap. Manakala bunyi kedua dap. Okey, DUP. terhasil apabila tertutupnya injap semiluna dua-dua. Eh, serentak semiluna bawah sebelah kanan dan semiluna sebelah kiri akan tertutup serentak dalam masa yang sama dan ini akan menghasilkan bunyi yang kedua. Okey. so itu adalah perkara pentinglah tentang apa? tentang injap. Okey. tentang kepentingannya mengelakkan darah patah balik Okay, memastikan darah itu mengalir dalam satu arah yang sama. Satu lagi adalah tentang uh, bunyi. Okay. Dan satu lagi alang-alang kita cakap tentang uh, struktur jantung ini, uh, kita kena tahu juga lah tentang uh, bagaimana darah itu uh, mengalir, uh, specifically pasal arahnya, eh, arah pergerakan darah menerusi uh, jantung. Okay. So bila uh, kita cakap tentang pengeliran darah okay, selalu kita akan start di sebelah kanan uh, di mana uh, darah akan masuk daripada vena cava anterior dan juga vena cava uh, posterior uh, darah akan masuk ke dalam atrium kanan okay, dan darah itu adalah darah yang tidak beroksigen okay, itu yang kita namakan sebagai uh, the deoxygenated black okay deoxygenated blood darah yang tak beroksigen so darah yang tak beroksigen akan masuk melalui vena cava okey dan dia akan masuk dalam atrium kanan dan kemudiannya dia darah itu akan dipump okey the deoxygenated blood will be pump uh, from the atrium into the from the right atrium into the right ventricle okey darah yang tak beroksigen eh kadang-kadang uh, penting juga untuk kita nyatakan tau darah itu uh, beroksigen ataupun tidak Eh, dalam kini darah yang tidak beroksigen. So, uh, apa jadi seterusnya? Uh, the deoxygenated blood will then be pumped. Uh, darah itu akan dipump ke daripada ventrikel kanan masuk ke dalam pulmonary artery. Okay. Masuk ke dalam pulmonary artery. Dipumped masuk ke dalam pulmonary artery uh, supaya darah yang tak beroksigen itu akan pergi ke paru-paru eh, untuk berlaku pertukaran gas lah. Okay. Uh, dan nanti dekat paru-paru nanti akan uh, akan berubah darah tu kita kata daripada deoxygenated blood uh, dia akan bertukar menjadi oxygenated blood uh, di mana kita akan nampak dia uh, dia melalui saluran darah yang berwarna merah ni lah. Okay. so daripada paru-paru the oxygenated blood will enter okey will uh, saya tukar jaga, uh, apa dakwat dakwat juga kalau apa eh tukar kali hitam eh okey dakwat dah tukar kali hitam menggambarkan darah yang beroksigen datang daripada paru-paru dan dia akan masuk ke dalam atrium kiri and from the left atrium the blood the oxygenated blood will be pumped into the left ventricle okay from the left atrium the oxygenated blood will be pumped into the left ventricle okay and from the left ventricle the oxygenated blood will be pumped pula okay ke mana masuk dalam saluran darah yang besar ni yang kita namakan sebagai aorta. Ah uh, macam itulah lebih kurang arah pergerakan darah. Okey, kalau ada ni ada apa uh, nak tanya boleh tanya Kalau uh, ada teringat mana-mana hal. Okey, saya teruskanlah. Eh sat jap berhad dah settle. So kita kena tahu bahawa jantung ini dia boleh berdenyut ataupun boleh uh, boleh boleh contract. Okey. Uh, maka kita kena faham bahawa jantung itu dia berdengut okey ataupun dia contract apabila adanya apabila adanya uh, uh, adanya gelombang elektrik uh, ada electrical current okey dan selalunya kebiasaannya bila kita kat otot-otot yang kebanyakan otot-otot uh, dia akan mengecut selalunya apabila ada gelombang elektrik ataupun kita kata impuls yang datang daripada uh, otak okey Uh, tapi special untuk jantung eh, semua dah tahu dah bahawa jantung bersifat myogenic okey uh, di mana gelombang elektrik itu terhasil sendiri oleh jantung itu okay? kerana dia ada pacemaker okay? jantung mempunyai pacemaker dia perentak jantung uh, di mana kita kena tahu bahawa perentak jantung yang dimaksudkan adalah yang inilah the SA node okay? the SA node so Uh, jantung bersifat biogenik kerana gelombang elektrik itu berasal daripada jantung sendiri eh sendiri yang menghasilkan gelombang elektrik membolehkan jantung itu untuk uh, berdenyut eh okay. uh, so kita start daripada SA node yang terletak dekat mana eh okay. uh, banyak buku yang nyatakan bahawa memang dia terletak somewhere here dia terletak berhampiran dengan dengan laluan masuk uh, vena cava anterior tu eh vena cava anterior so kalau ni vena cava anterior di situ ada this SA node, eh, perentak jantung kita lah. So, daripada SA node, gelombang elektrik akan terhasil dan dia akan tersebar. Eh, tersebar, ni gelombang elektrik eh. Tersebar ke seluruh atrium. Ke atrium kanan dan juga ke atrium kiri. Dan apabila uh, gelombang elektrik dah tersebar ke seluruh atrium kanan dan kiri, ini akan menyebabkan atrium dua-dua contract. Uh, atrium akan mengecut maka akan uh, akan adalah eh uh, denyutan jantung okey di sini dan selalunya bila atrium contract uh, kita kena faham bahawa tekanan dalam atrium akan jadi uh, rendah no no tinggi sorry okey bila atrium contract tekanan dalam atrium akan tinggi dan ini akan mengepam eh mengepam darah uh, ke ke arah ventricle dua-dualah Atrium kanan akan mengepam darah ber, tidak beroksigen ke dalam ventrikel kanan, manakala darah yang beroksigen akan dipam daripada atrium kiri masuk ke dalam ventrikel kiri. Okey. Dan daripada uh, atrium tu, glombang atriusnya akan bergerak ke uh, struktur kedua penting di sini. Dia terletak somewhere here, eh, di antara atrium dengan ventrikel. Apakah nama dia? namanya adalah AV node. Okay, AV node. pasal kenapa AV node? Pasal namanya nama panjangnya adalah atrioventricular node. Kerana dia terletak di antara atrium dengan ventricle. Di, di, sebelah kanan lah. Eh, sebelah kanan. So uh, AV node ni dia ada peranan penting ya. Eh, semua rasa boleh baca dalam nota bahawa uh, bahawa peranannya adalah untuk melambatkan eh, AV node delay delay the transmission of impulse Okey, so gelombang elektrik ni dia laju daripada SA node patutnya dia akan bergerak terus menuju ke uh, ventricle. Okey, uh, tapi sebelum dia boleh pergi ke ventricle, gelombang elektrik tu akan pergi dulu kepada AV node. Dan sampai dekat AV node, uh, the uh, the electrical current akan dilewatkan seketika pengelirannya. Uh, okay, berapa lama? 0.1 saat. Uh, the electrical current will be delayed for for 0.1 second. Okay. Kenapa soalan yang popular? Kenapa perlu dilambatkan uh, pergerakan impuls oleh avinoid? Ia okay. dalam nota pun ada dinyatakan bahawa ini penting untuk memastikan bahawa atrium contract dahulu. Atrium kena contract dahulu. Okay. Memastikan semua darah dalam atrium kanan dan kiri telah pun dipam. Okay, eh, telah dipam masuk ke dalam ventrikel. So selagi mana darah dalam atrium masih lagi ada, okey, uh, ventrikel tak boleh tak boleh kontrak lagi, tak boleh mengecut lagi. Ah, uh, ventrikel kena tunggu dulu, kena tunggu semua darah dalam atrium ah uh, dipam masuk ke dalam ventrikel barulah ventrikel punya giliran pula untuk untuk kontrak. Okey, kalau tak kalau atrium kontrak Ventricle pun contract serentak uh, darah tidak akan boleh dipam lah, eh, masuk ke dalam uh, ventricle. Okay, uh, so the AV node will delay the uh, electrical current, okay, for 0.1 second. Uh, this is to ensure that the atria empty completely, okay, mengusungkan isinya betul-betul, okay, empty completely before before the ventricles contract, uh, okay so uh, walaupun kosong kosong saat tapi dia sangat sangat kritikal sangat sangat penting okey leh. lepas uh, ab node dah melambatkan uh, impuls sebanyak selama kosong kosong satu saat uh, lepas tu dia akan lepaskan dia akan lepaskan global electric tu kita nampak ni sini eh dia akan lepaskan yang kala kuning ni nampak ini adalah uh, pergerakan gelombang elektrik eh impuls eh dan dia akan menuju ke ventricle menuju ke bawah jantung yang kita namakan sebagai apex jantung, the heart apex okay. dan untuk uh, gelombang elektrik tu nak bergerak daripada av node pergi ke apex jantung uh, dia akan lalu tengah-tengah ni tengah-tengah septum ni ada saraf yang namanya adalah the bundle branches so ini adalah struktur ketiganya yang kena ingat lah okay, the bundle branches ataupun kadang-kadang kita gunakan istilah bundle of His. Okay, the bundle of keys. Okay. So kita nampak kuning ni menggambarkan global attitude telah pun uh, uh, bergerak daripada AV node menuju ke apex jantung dan kemudiannya dia akan naik ke atas dan tersebar. The electrical current, the impulse will spread throughout ventricles the right one and the left one melalui saraf-saraf lain yang namanya adalah the perkinje fibers. Eh, ada yang kata Purkinje, ada yang kata Perkind Fibers. Ha, uh, Dua-dua boleh. Eh? So Purkinje Fibers ni adalah saraf sebenarnya uh, yang dia ada uh, tersebar uh, di seluruh ventricle, dinding ventricle. Ini memastikan gelombak elektrik dapat dapat tersebar ke seluruh ventricle kanan dan juga ventricle kiri. Okay? Dan apabila kita tengok yang kala kuning ni dah dah, dah spread uh, di kedua-dua ventrikel kanan dan ventrikel kiri ini menggambarkan bahawa ventrikel punya giliran pula untuk untuk mengecut untuk contract. Okey. Dan bila ventrikel contract kita kena faham bahawa apa jadi pada darah. Darah akan dipump. Okey, the blood, okay, blood will be pumped out from the ventricle into the blood vessel. Tengoklah kalau daripada ventrikel kanan the deoxygenated blood will be pumped into the pulmoneri atri okey uh, kalau di sebelah kiri pula uh, the oxygenated blood from the left ventricle will be pumped into the aorta eh okay. uh, so kita dapati uh, gelombang elektrik tu memang dia menyebabkan pengecutan jantung uh, maka dari situlah akan adanya heartbeat okey so, jantung tu berdenyut berdegup okey uh, dan kita juga boleh dengar lah sebenarnya boleh dengar bunyi tertentu apabila kalau dekat sini okey kita patutnya akan dengarlah bunyi bunyi yang pertama bunyi lap okey lap nanti kalau dia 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 kita tengok nanti dalam kita karet nanti dia akan ada satu lagi bunyi lah iaitu bunyi dap pula okey so berkaitan dengan pergerakan gelombang elektrik pada jantung Okay, adalah ECG ataupun elektrokardiogram so iaitu kardiogram ni yang kita selalu dapat lihat ada dipaparkan dalam monitor monitor dekat hospital ke dekat klinik kan okey dia pattern dia macam ni ni okey ini menggambarkan gelombang elektrik yang bergerak eh yang bergerak di di bahagian jantung tertentu lah eh so kita nampak bahawa apabila atrium okay, telah menerima electrical current Okay, kita akan dapati uh, dia akan menghasilkan pattern macam ni dalam ecg okey uh, so kita nampak uh, bukit pertama ni eh bukit yang pertama ni kan yang agak rendah ni uh, kita fahamlah inilah ketikanya berlaku uh, pengecutan atrium so darah akan dipam keluar daripada atrium masuk dalam ventrikel okey uh, manakala kalau kita tengok ada puncak yang tinggi ni kan yang tajam tinggi ni uh, ini selalunya uh, terhasil image ni apabila apabila ventricle telah pun menerima a uh, gelombang elektrik eh di kedua-dua ventricle kanan dan ventricle kiri. So kita fahamlah bahawa kalau macam ni membawa maksud uh, ventricle contract dan darah akan dipam keluar daripada ventricle masuk ke dalam saluran darah tertentu. Okey so mungkin kita boleh tengok yang ikut ini. Okey this is the ECG electrocardiogram ada juga setengah-setengah buku gunakan uh, singkatan EKG. Duduk boleh So basically apa dia EKG tu ataupun ECG dia menunjukkan pergerakan ataupun pengaliran ataupun transmisi impuls gelombang elektrik eh menerusi jantung. So apa yang selalunya kita kena ingat adalah bila kita tengok pattern macam ni kan ada bukit pertama yang, yang agak rendah ni betul ada uh, bukit yang tajam tinggi ni eh, dan satu lagi bukit yang kedua ni kita cuma kena tahu apakah maksud uh, apakah maksud kalau terhasil image macam ni okey eh. Soalan nota pun dah ada dinyatakan bahawa okay, kalau kita nampak uh, bukit pertama yang, yang rendah ni kan kita namakan sebagai uh, gelombang P eh, the P wave, eh, gelombang P okay, apa yang berlaku ketika the P wave ni kita kena tahu bahawa berlakulah depolarization of the atria eh, dua-dua atrium kanan dan atrium kiri telah pun menerima gelombang elektrik apabila uh, apabila dia apa, hasilkan impas tu daripada SA node eh okay. uh, maka bila gelombang elektrik tersebar ke seluruh atrium kita kata atrium mengalami depolarization okey uh, so kita fahamlah eh bila berlaku depolarization of the atrium maksudnya atrium contract dan darah akan dipam keluar daripada atrium masuk ke dalam ventricle ini semua berlaku akibat daripada penghasilan impak daripada SA node Okay, lepas tu uh, yang yang uh, puncak yang tinggi ni, yang tajam ni, kita namakan dia sebagai QRS kompleks. Eh, Q, di sini selalunya Q, Q, okay. R, di sini, dan S kat sini. Okay, QRS. Okay, maka QRS uh, dikatakan sebagai the depolarization of the ventricles. Uh, di mana kita kena faham bahawa inilah ketikanya ventricle, kedua-dua ventricle kanan dan kiri telah pun menerima gelombang elektrik Uh, maka kita faham bahawa uh, ventricle sedang contract. Eh, ventricle sedang mengecut dan darah akan dipam uh, keluar daripada ventricle masuk ke dalam saluran darah tertentu sama ada ke dalam pulmonary artery ataupun ke dalam aorta. Okay. Kenapa dia tinggi ni berbanding dengan P ni? Uh, dia tinggi pasal pasal ventricle dia punya saiz besar. size okay. Saiz dia besar so gelombang elektrik ataupun impan lagi banyak sebenarnya. Uh, uh, tersebar ke seluruh ventricle dan dia lagi kuat eh lagi kuat. Maka tu dia punya magnitude dia agak agak tinggilah kat sini. Dan uh, selalunya bila bila otot eh dalam fitness otot jantung dia dah dia dah mengecut dia dah contract, selalunya dia akan kembali semula rehat. Eh dan uh, bila nak uh, kembali kepada keadaan rehat, a uh, depolarization perlu bertukar kepada keadaan repolarization. Uh, selalunya repolarization ni menunjukkan uh, otot itu sedang sedang uh, kembali kepada keadaan uh, rehatnya lah. Eh? Uh, so ini adalah uh, dinamakan sebagai gelombang T ataupun the T-wave uh, which is actually showing the repolarization of the ventricles. Okay? Uh, dia bukit juga okay? tapi dia bukit selepas yang QRS ni lah. So kita ingat, ingat ni je. Eh, kita ingat yang ni. Uh, apakah nama dia T-wave? Uh, ataupun uh, apa yang sedang berlaku kita kata deposition of atria ataupun deposition of ventricle ataupun the repodition of the ventricle dan berkaitan dengan eh uh, eh uh, step sini uh, kita ambil tahu sikitlah uh, siapa yang mengecut ketika itu adakah atrium mengecut atrium mengecut ketika ni uh, adakah ventricle mengecut ventricle mengecut ketika ini, QRS uh, bagaimana tentang darah pula darah dipam daripada mana ke mana so kita kena tahulah right ya okay. saya tak nak tanya apa-apa ke soalan. Dah setakat ni okey? Kalau okey saya cuba teruskan dengan uh, cardiac cycle. So apa itu cardiac cycle? Uh, dia uh, merujuk kepada the complete sequence of heartbeat. okay? in which uh, the heart will contract and relax in a rhythmic cycle. So pengecutan dan juga uh, rehatnya jantung itu selalunya berlaku dalam keadaan yang dikatakan beritma dia ada rhythm dia dan dia berlaku dalam satu kitaran lah yang berulang-ulang okay? uh, tu timbulnya cardiac cycle so uh, perkara pertama yang kita kena ingat lah kita cuba bagikan dahulu cardiac cycle ni kepada tiga stage uh, tiga stage ataupun pun tiga fasa bolehlah. lah eh? Uh, dan uh, kita boleh start dengan yang ni uh, okay? Uh, seperti dalam nota kita start dengan yang ni lah. Okay. Dan uh, yang pertama adalah kita kena cuba ingat apakah nama stage tersebut. So kalau kita start kat sini kan, kita kita, kita selalu kita pilih yang ni. Atrial systole. Uh, atrial systole ataupun atrial systole. Uh, okay. Uh, ini adalah stage yang pertama kita boleh uh, rujuk kat sini lah dalam gambar ni. Manakala stage kedua adalah ventricular systole ataupun ventricular systole. So kalau sistol bermaksud bahagian itu sedang sedang contract. So kalau atrial systole maksudnya atrium sedang contract. Dua-dua atrium, atrium kanan, atrium kiri sedang contract. Okey, akibat adanya gelombang elektrik datang daripada SA node dan akibatnya adalah darah akan dipam ke dalam ventricle. Okey. Uh, the the deoxygenated blood from the right atrium will be pumped into the right ventricle. Uh, meanwhile the oxygenated blood from the left atrium will be pumped into the left ventricle. Itu berlaku ketika okay. atrial systole. Okay. So kalau uh, ventricular systole, maksudnya kita kena fahamlah bahawa ventricle punya turn pula, punya giliran untuk untuk uh, contract. Okay. Uh, then stage yang ketiga adalah uh, stage di mana semua atrium dan juga kedua-dua ventrikel sedang rehat sedang rehat. Pasal tu kita namakan stage ni sebagai the atrial and ventricular diastole ataupun diastole. eh, dah rehat. Okay, so perkara pertama, apakah nama stage? Okay, Apakah nama stage? Okay, dan selalunya dalam dalam uh, soalan exam, uh, dia mungkin akan minta kita nyatakan the events that occur during a particular stage of the cardiac cycle. Okey, apakah peristiwa peristiwa yang berlaku ketika stage pertama katakanlah? Apakah peristiwa peristiwa yang berlaku ketika ketika stage ventricular systole katakan? Okay? maka bila kita nak cakap tentang peristiwa peristiwa yang berlaku ketika stage stage tertentu, inilah idenya. Antaranya adalah apa yang contract, apa yang yang sedang rehat. For example, Uh, during atrial systole okey uh, kita kata atrium contracts eh uh, both atria eh both atria the right atrium and the left atria left, left atrium will contract manakala siapa yang relax ventricle dua-dua sedang relax okay. dan bila bercakap tentang uh, mengecut ataupun uh, dia relax kita kaitkan dengan tekanan pressure selalunya bila sesuatu bahagian jantung itu dia contract, uh, dia punya tekanan di dalam tu akan jadi sangat-sangat tinggi. Saya dah beritahu tadi kan? Eh? Uh, pasal bila dia contract, selalunya dia punya ruang tu akan mengecil. Bila mengecil, dia punya pressure akan jadi akan jadi tinggi. Okay? Uh, so, in this uh, stage number one ni, atrial systole, okay, kita boleh kata bahawa the pressure in the atrium will be high. Higher than the pressure in the ventricles. Ah ha, contohlah. Eh. Contoh so fikirkan tentang tekanan. Dan bila kita dah cakap tentang tekanan, kita kena kaitkanlah dengan darah. okay? di mana selalunya konsepnya adalah darah akan dipam ataupun darah akan bergerak daripada kawasan yang bertekanan tinggi ke kawasan yang bertekanan rendah. So, bila kita kata ketika stage pertama ni, itu sistol, okey, atrium punya tekanan tinggi. Manakala ventricle punya tekanan rendah, maka what happens to the blood? Blood will be pumped from the atrium into the ventricle. Itulah. Eh, kalau kita fokus pada bahagian bahagian kanan, kita boleh kata the the deoxygenated blood from the right atrium will be pumped into the right ventricle. Okey, faham eh? daripada mana ke mana darah itu dipam. Dan selalu kita kena nyatakan jugalah tentang injap Eh, ini semua adalah benda-benda yang berlaku uh, dalam kadet cycle ni. So uh, dalam dalam uh, stage tertentu, uh, apa yang kita boleh cakap tentang uh, injap-injap tertentu? Adakah injap itu terbuka? Adakah injap itu tertutup dan sebagainya lah? Eh? So for example, during atrial systole, okay, uh, blood will be pumped from the atrium into the ventricle. So of course, the AV valve kat sini must be open. Uh, injak injap apa? Sebelah kanan tricuspid valve open sebelah kiri bicuspid valve also open itu membenarkan darah untuk untuk uh, dipam masuk ke dalam ventricle okey boleh hmm. uh, kalau kita tengok kepada uh, stage kedua okey uh, injak apa pula yang terbuka uh, kali ini uh, oleh kerana uh, ventricle contract during ventricular systole okey uh, So pressure dalam ventricle akan jadi tinggi. Okey, tinggi. Manakala tekanan dalam dalam saluran darah akan akan rendah. Uh, begitu juga dengan uh, dengan tekanan dalam atrium rendah juga. So blood macam mana? Blood will be pumped from the ventricle into the into the artery. Sama ada uh, ke dalam artery uh, ke dalam apa? Sorry. Uh, itulah artery, artery pulmonary, okey, artery pulmonary ataupun daripada ventrikel kiri dia akan di pam masuk ke dalam uh, ayurta. aorta okey ya yeah. darah di ke mana ke mana dan what about the valve kita dapati bila darah uh, perlu dipam masuk ke dalam saluran darah maka injap ni kena buka lah. uh, injap apa yang terbuka injap AV no injap semilunar valve eh yeah. the semilunar valve injap AV injap AV tutup kerana bila tekanan dalam ventrikel tinggi lebih tinggi daripada tekanan dalam atrium injap av memang akan tutup uh, so ketika uh, stage kedua ni eh ventricular systole okay, tricuspid valve tutup bicuspid valve pun tutup juga eh tutup yang terbuka hanyalah dua-dua semilunar valve di sini Okay, eh, dan biasanya kalau ada injap yang tertutup Uh, kita boleh juga uh, bagi tahu tentang bunyi yang mungkin terhasil. Okay. So kalau dalam uh, stage kedua ni ventricular systole uh, berlaku penutupan injap tricuspid dengan bicuspid uh, maka kita kena tahu bahawa bunyi pertama akan terhasil. Yaitu bunyi apa? Bunyi lub. eh LUB akan ter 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 terhasil. Okay. Dan kita teruskanlah kalau Tengok kepada stage ketiga pula atrial dengan ventricular diastole maka kita kena faham bahawa kedua-dua atrium kedua-dua ventricle sedang relax sedang relax sedang mengendur uh, What about the pressure pressure akan jadi rendah eh dalam dalam atrium dan juga ventricle kalau kita bandingkan dengan saluran darah okey uh, maka macam tentang darah uh, darah ketika ini tidak dipam pasal jantung dia akan pam darah kalau dia sedang contract. Kalau jantung sedang rehat, uh, darah tidak akan dipam lah. Okay. Uh, so darah daripada vena akan masuk. Vena cava, darah akan masuk ke dalam atrium kanan dan juga daripada vena pulmonary. Okay, darah akan masuk. Okay. Uh, maka, what about the valve? Okay. Injap apa yang terbuka? Injap ketika ini, injap AV akan terbuka. Tricuspid dengan bicuspid akan terbuka. Tapi ada injap yang tertutup iaitu the semilunar valve. Okay. kenapa dia tertutup? Pasal tekanan dekat dalam uh, saluran darah iaitu arteri pulmonari dan juga dalam aorta adalah tinggi. Tinggi tinggi daripada daripada ventricle kanan dan kiri. So akan tertutup lah injap semilunar dan bila tutup ingatlah dia punya bunyi. Ada terhasil bunyi yang kedua iaitu dap. Okay. So benda ni akan berulang-ulang dalam satu kitaran yang, yang seterusnya okay. dan you all juga boleh tahulah dalam gambar ni bahawa dia ada timing dia. Okay. So selalunya atrial sistol mengambil masa lebih kurang 0.1 saat, okay. ventricular systole akan mengambil masa lebih kurang 0.3 saat manakala atrial and ventricular diastole akan mengambil masa 0.4 saat total 0.1, 0.3, 0.4 total adalah 0.1. 8 okey itulah dia masa yang diambil dikuranglah uh, untuk satu kitaran kardia. Okay. So uh, tadi kita dah tahu bahawa jantung ni dia boleh berdenyut sendiri eh di mana SA node ni dia yang boleh menghasilkan gelombang elektrik okay, bagi penggerutan jantung. Uh, tapi sebenarnya ada faktor lain yang boleh mempengaruhi kadar denyutan jantung. Okay, dalam nota ada dua lah faktor yang disenaraikan iaitu uh, aras pH okay, dan juga suhu, the temperature of the body. Okay. Uh, kita fokus lebih kepada pH sekarang ni. Eh, pH eh. So saya nak fokus kepada pH. Bagaimana pH level uh, boleh menyebabkan kadar denyutan jantung berubah. Okay. Dia ada kena-mengena ada connect, uh, connection dengan uh, cardiac uh, regulatory center. Okay? pusat kawalan kardiak yang terletak dekat otak specifically dekat medulla oblongata. Uh, sini eh. Ah uh, ni otak. Uh, di sini ada adalah uh, the brain stem, okay? pangkal otak dan di situ ada medulla oblongata. Dan dekat medulla oblongata sini ada dua pusat kawalan eh uh, kardiak. Okay? Uh, satu namanya adalah cardiac accelerating center, uh, pusat yang menyebabkan kadar denyut jantung semakin laju. Satu lagi adalah cardiac inhibitory center uh, yang menyebabkan denyutan jantung uh, slow sikit eh perlahan sikit. Tu so, dua-dua ni ada dekat medulla oblongata. So bagaimana pH boleh boleh affect the rate of the heartbeat. Okay, so kita start dari sini selalunya. Biasanya uh, kalau seseorang itu dia melakukan aktiviti, eh bersukan ataupun aktiviti-aktiviti lasak tertentu Uh, of course the cellular respiration will be uh, will be very uh, in a high rate eh banyak berlaku then of course cellular respiration akan menghasilkan carbon dioxide. So CO2 akan banyak bila seseorang itu melakukan aktiviti. Bila CO2 banyak dalam darah pH akan akan jatuh. Ha uh, okey. Maksudnya darah akan jadi berasid. Uh, Dan ini perlu perlu diatasilah. Eh okay? uh, maka selalunya kita nak atasi ni kita akan tingkatkan kadar denyutan jantung. So bagaimana? Okay. bagaimana bila ada perubahan CO2 ataupun pH level ni So selalunya perubahan CO2 level akan dikesan oleh chemoreceptors okay, The peripheral chemoreceptors yang terdapat dekat aortic body Dekat saluran darah somewhere here okay, aortic, body. aortic body dan satu lagi adalah carotid body Yang terdapat dekat arteri carotid eh, menuju ke kepala tu So uh, these two peripheral chemoreceptors uh, akan mengesan Uh, katakanlah peningkatan CO2. Eh, peningkatan karbon dioxide Okay. Bila CO2 meningkat, okay, maka maklumat akan dihantar oleh kemula sektor pergi ke medula oblongata, specifically kepada the cardiac accelerating center. Di sini. Dan cardiac accelerating center akan akan hantar uh, maklumat pula kepada jantung melalui saraf yang namanya adalah saraf simpatetik dan dia akan akan hantar maklumat kepada ni ia, iaitu SA node eh SA node dan akibatnya adalah SA node akan akan mempercepatkan kadar penghasilan gelombang elektrik maka jantung akan berdenyut lebih laju eh, itu cara dia lah eh bagaimana kalau CO2 uh, meningkat ataupun pH menurun uh, denyutan jantung akan meningkat itu ya eh. Bagaimana kalau orang tu dia rehat pula? Ha, tadi dia lari-lari-lari-lari, tiba dia berehat, maka CO2 level dalam badan dia akan akan kurang sikit, akan kurang, okay? Ha, maka ini juga akan dikesan oleh ah uh, receptors ini dan bila dia hantar maklumat kepada medulla oblongata, specifically dia akan hantar kepada cardiac inhibitory center. Ha, dia nak slow down balik. Dia nak perlahankan balik kadar denyutan jantung. So daripada cardiac inhibitory center dia akan hantar maklumat kepada jantung tapi melalui saraf yang ni pula yang mana dia adalah saraf di bawah kategori parasimpatetik. Okey namanya adalah the vagus nerve. Eh saraf vagus. Okey. Saraf vagus ini dia menghubungkan uh, cardiac inhibitory center dengan SA node dan juga AV node dekat sini. Eh SA node dan juga AV node. Di mana uh, bila cardiac inhibitory center dia hantar maklumat kepada SA node, SA node akan melambatkan sedikit penghasilan impuls manakala AB node akan melambatkan uh, pergerakan impuls eh, selama 0.1 saat uh, so akibatnya adalah denyut jantung akan akan perlahan baliklah uh, back to normal eh back to normal leh okay? Uh, setelah lebih kurang bagaimana uh, pH boleh mempengaruhi denyut jantung eh kalau pH rendah denyutan jantung akan lagi laju. Kalau pH tinggi uh, dia akan slow down baliklah. Eh uh, kembali kepada ke, uh, kepada keadaan normal. Leh, okay. Uh, maka setelah habis tentang uh, tentang jantung ni um, kita masuk sikit tentang sistem limfa. Dia lymphatic system. Okay, sistem limfa ni dia sebenarnya penting untuk pertahanan pertahanan badan. Uh, tapi uh, dia ada kena mengena dengan pengangkutan eh di mana dia dikatakan membantu uh, dia membantu pengangkutan bahan-bahan tertentu so dalam topik transport ni a uh, liverty system dikatakan penting kerana dia membantu pengangkutan lipid eh membantu pengangkutan lipid uh, daripada mana uh, from from the digestive tract okay, from the digestive tract. Ke mana? To uh, to the blood. Uh, to the to the blood. Sepatutnya lipid masuk dalam darah. Okey. Uh, tapi ada problem sikit menyebabkan lipid tu tak boleh masuk directly ke dalam saluran darah, maka sistem lifa dia akan uh, bantu untuk nak uh, nak nak kembalikan nanti. So kita tengok dulu eh. Uh, lipid ni eh kita kena ingat bahawa lipid kalau kita makan lemak Uh, nanti dia akan dicernakan eh katakanlah fats. Okay, fats uh, kita akan digest fat tu dan dia akan membentuk uh, komponen utamanya iaitu glycerol okay. the glycerol uh, dan juga fatty acid, acid lemak eh fatty acid. Okey. So ini adalah nutrien yang sepatutnya akan masuk dalam usus. Uh, dia akan masuk diserap ke dalam usus okay, dan patutnya masuk dalam saluran darah ni ni, saluran darah, ni adalah blood capillary yang terdapat dalam dalam dinding usus di mana kita tahu bahawa dinding usus dia ada banyak unjuran-unjuran yang kita namakan sebagai villus so ni adalah villus ni, ni adalah satu villus okay. dekat villus tu ada saluran darah, the blood capillary dan sepatutnya nutrients akan masuk dalam blood capillary tapi ada problem, di mana glycerol dengan fatty acid dia tak boleh masuk dalam dalam blood capillary pasal saiznya agak besar. so maka dengan itu dia perlu masuk dulu ke dalam sistem limfa dan kebetulan dekat usus tu, dekat bilus tu ada saluran limfa yang halus, yang kecil. Namanya adalah lactil. Ini dia. Ni dia, yang kali hijau ni, di tengah-tengah bilus ni. Ni adalah saluran limfa yang halus, yang kecil yang terdapat dekat bilus namanya adalah lactil. So macam mana sistem lifa boleh memainkan peranannya untuk mengangkut lipid okay. Uh, supaya nanti akhirnya lipid tu boleh masuk dalam darah balik okay. So caranya adalah Glycerol and fatty acid yang ada dekat dalam lumen usus ni Dia akan masuk dulu dalam, dalam vilus okay, Dalam vilus Dalam vilus uh, Glycerol and fatty acid dia akan bercantum, ber, ber, bergabung Bergabung dengan protein Terbentuklah apa yang namanya adalah chylomicron ingat eh. Glycerol, fatty acid bergabung dengan protein terbentuklah chylomicron. Okay, dan ini terbentuk dalam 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 virus Dalam vilus uh, intestine tersebut. Okay, dan kalau mereka tu nanti dia akan masuk ke dalam lektil. Lektil. Dan dia akan uh, bergabung atau bercampur lah, bercampur dengan dengan cecair limfa uh, maka terbentuklah apa yang namanya adalah chyle. Eh, C H Y L E. Uh, dan kal tu akan bergeraklah. Eh dia akan bergerak eh maksudnya lipid tu uh, akan bergerak di dalam saluran limfa eh daripada lektil dia akan pergi ke dalam saluran limfa yang lagi besar eh besar-besar dan dia akan menuju ke mana tau? Dia akan menuju ke bahu. Eh dia akan menuju ke bahagian bahu kat sini. Kenapa dia, menuju ke bahu? Pasal dekat bahu ni ada laluan masuk. Ada laluan masuk bagi uh, limpa tu, uh, cecair limpa tu masuk ke dalam darah. Eh, kita tengok sini, ini yang color, color hijau ni adalah saluran limpa. Manakala yang color biru ni adalah saluran darah. Okay, uh, maka di sinilah laluan masuk bagi bagi fat tadi. Eh, bagi glycerol dengan fatty acid masuk ke dalam ke dalam uh, ke dalam uh, saluran darah. Okay, uh, maka daripada sistem saluran limpa ni dia akan masuk mengalir dalam thoracic duct. Eh, thoracic duct dan dia akan pergi ke saluran darah yang namanya adalah subclavian vein eh dekat dekat sambungan dekat kitunya bahulah uh, sampai ke situ nanti uh, the the fats the lipids akan masuk dalam dalam saluran darah. Uh, so itulah peranan sistem limfa di mana dia mengembalikan lipids ke dalam saluran darah. Patutnya berlaku dekat usus tapi tak boleh secara langsung direct maka dia bawa dulu dibawa dulu oleh sistem limpa uh, nanti dekat bahu nanti dia akan masuk dalam seluruh darah okey itu peranan dia lah eh connection dia ok uh, maka boleh, boleh saya sambung sikit tak boleh saya sambung pukul 5 dah rupanya uh, banyak sebenarnya benda nak di cover kalau diizinkan saya akan uh, teruskan sikit lagi mungkin a few more minutes dan saya nak masuk kepada bahagian plants pula bahagian plants so pasal plants ni kita Uh, kita bagikan kepada beberapa bahagian dulu kita fokus dulu kepada bahagian pertama iaitu the lateral transport of water and minerals ions in the roots okay. apakah maksud lateral transport okay. ni, ni adalah akar eh, ni adalah akar dan uh, akar ni kita dapati bahawa memang yang paling luar ni adalah lapisan epidermis okay. Uh, dan kita nampak ada setengah-setengah set epidermis tu dia ada unjuran yang namanya lah root hair eh ya, akar rambut. So selalunya uh, air ataupun minerals akan masuk dalam pokok eh ya, dalam akar melalui this root hair lah akar rambut. Eh ya. so selalunya kita akan cakap bahawa water and minerals ni asalnya daripada tanah. Eh ya, from the soil. Uh, somewhere somewhere lah eh ya, daripada tanah ada air, ada mineral air semua. So uh, kita fokus pada pergerakan air dulu eh. Ya. Air akan masuk ke dalam uh, akar melalui this root hair akar rambut dan uh, pergerakannya mesti secara osmosis lah eh uh, kenapa boleh berlaku osmosis kerana water potential adalah berbeza katakanlah ni adalah soil eh ini adalah tanah okay water potential in the soil adalah lebih tinggi lebih tinggi kalau kita bandingkan dengan water potential dalam sel ini. Okey. Ha so saya bayangkan ya. Yeah. Water potential ni adalah lebih rendah. Ya, okay. lebih rendah. Pasal air banyak dekat tanah. So oleh kerana water potential dekat tanah tinggi, water potential dalam sel ni adalah rendah, that's why air boleh masuk. Okey. Secara osmosis ke dalam root hair. Okey. dan daripada uh, sel root hair ni, air seterusnya akan bergerak ke sel seterusnya. Eh, okay. iaitu sel-sel yang ada dalam kawasan cortex. Eh, semua semuanya adalah sel-sel perencama yang terdapat dalam kawasan yang namanya adalah korteks uh, maka air itu akan bergerak dari satu sel ke satu sel ke satu sel ke satu sel secara osmosis juga kerana apa kerana water potential okay water potential bagi sel ini adalah lebih tinggi kalau kita bandingkan dengan water potential dekat sel di sini uh, sekarang kita bandingkan pula water potential Antara sel ini dengan sel ini pula. So kita dapati bahawa water potential dekat sel uh, epidermis ni adalah lebih tinggi daripada water potential bagi sel di, di bagian cortex. So that's why air boleh terus masuk. Okay, secara osmosis. Dan begitu jugalah seterusnya, air akan masuk ke kawasan endodermis. Dan finally dia akan masuk ke dalam xylem. Semuanya ikut water potential punya perbezaan lah. Eh. Uh, semakin ke tengah-tengah, semakin uh, rendah water potential. Okey, itu secara osmosis. Okey, apa maksud lateral? Lateral maksudnya adalah pergerakan uh, yang mendatar lah, ataupun ke tepi, uh, mendatar. So dia nampak daripada uh, root hair dia akan bergerak-gerak bergerak ke tepi sampailah ke tengah-tengah. Itu adanya xylem. Okey. Dan uh, bercakap tentang pergerakan molekul air ni, uh, kalau kita tengok dalam gambar ni, dia boleh ikut beberapa laluan. Uh, ada yang air bergerak dalam dinding sel macam ni okey root hair dinding sel at uh, cortex dinding sel endodermis dan sebagainya so kalau dia bergerak dalam dinding sel eh kelebiru ni itulah dia apoplastic pathway eh apoplastic route ataupun apoplastic pathway tapi ada juga molekul air yang bergerak di dalam cytoplasm yang kebiru ni cytoplasm from one cell to another cell to another cell Maka ini adalah the simplistic pathway Ataupun simplistic route lah eh? Pasal dia ikut cytoplasm Dan ada satu lagi lintasan yang tak ada dalam gambar ni Kalau di dalam sel ini ada vacuole Dan air tu masuk dalam vacuole uh, maka kita namakan satu lagi pathway iaitu the vacuolar pathway yeah, The vacuolar pathway Okay, so kita tengoklah sini air boleh bergerak ikut uh, pathway tertentu Begitu juga dengan minerals. Okay, when we talk about the minerals, minerals juga akan start daripada tanah, daripada soil, masuk dalam akar rambut. Uh, tapi of course, dia tak melibatkan osmosis. Okay. ion mineral, dia akan diangkut masuk ke dalam akar rambut okay. uh, melalui pengangkutan aktif. Eh, okay. active transport. Ingat eh? Kalau mineral ion, dia ikut active transport dan mineral ayun selalunya dia akan bergerak bersama-sama dengan air juga sebenarnya so bila air bergerak, mineral ayun pun akan tumpang sekali lah okay? Uh, tapi dia akan diangkut secara aktif okay? uh, kerana semakin ke tengah, semakin uh, tinggi kepekatan ion minerals uh, maka dia akan bergerak melawan curun kepekatan pasal itulah kita kata dia bergerak secara aktif dan sebenarnya mineral ion pun boleh bergerak uh, ikut apoplastik ataupun simplastik Kali dengan air. Okey, sama aje. Okey, so kita bayangkan sekarang ni air eh saya fokus kepada air sekarang eh. Air tu dia dah masuk daripada tanah masuk dalam akar. Okey dan dia menuju ke xylem dekat akar. Maka bahagian seterusnya adalah apa jadi bila air tu dah berada di akar? Maka kita kena cakap pula tentang pergerakan air ke atas. Eh, the upward movement. Dan ini melibatkan pergerakan air dalam xylem xylem itu bersambung -sambung. daripada bawah dekat bahagian akar sampailah xylem dekat atas dekat bahagian daun. Okey. so bagaimanakah air boleh bergerak ke atas melawan tarikan graviti? Okey. Maka ada dua uh, faktor yang membolehkan air bergerak ke atas. Okey. Uh, saya start kat bawah dulu. Uh, yang pertama adalah faktor yang menolak eh pushing factor yang dikategorikan sebagai sejenis tak Tekanan positif, okay? Namanya adalah root pressure. Kenapa namanya root pressure? Pasal diakibatkan oleh air yang yang asyik masuk aja dalam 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 akar. Okay. Air masuk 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 masuk. Eh, okay. dan bila air masuk, air tu akan tertolak ke atas. Okay. Daripada akar, air tu akan tertolak ke atas ke atas dan ke atas. Dan ke atas. Okay. Itulah cara bagaimana air boleh bergerak ke atas. Okay. Menuju ke arah daun eh pasal adanya tolakkan daripada akar maka namanya adalah tekanan akar root pressure okey uh, tapi dikatakan root pressure ni tak tak cukup kuat kalau nak menggerakkan air dalam pokok-pokok yang tinggi-tinggi macam ni pokok balak katakanlah kan eh uh, dia kalau pokok yang rendah-rendah macam pokok herba bolehlah eh kalau pokok yang tinggi-tinggi ni uh, kita tengok ada satu lagi faktor okey uh, iaitu faktor yang menarik a pulling factor eh which is also considered as a negative type of pressure. Eh, bila dia menarik, selalunya pressure negatif. Kalau menolak, pressure yang positif. Okay. Dan uh, ini melibatkan satu mekanisme okay, yang menggabungkan beberapa perkara iaitu nama mekanisme itu adalah transpiration, cohesion, tension mechanism. Eh, transpiration, cohesion, tension mechanism. Okay. Untuk uh, menceritakan tentang benda ini, kita start dekat atas. Uh, kalau root pressure kita start dari bawah kalau uh, yang pulling factor ni kita start dari atas di mana kita start dekat daun okay. dan apa yang berlaku dekat daun berlaku transpiration uh, tapi ingat eh ini berlaku di waktu siang je tau uh, pasal di waktu siang lah uh, boleh berlakunya transpiration iaitu pengeluaran air daripada daun kenapa waktu siang saja? kerana ketika siang lah berlakunya pembukaan liang stoma So air akan hilang melalui liang stoma okay. Dan uh, di waktu siang Bila air hilang dekat stoma okay, Berlaku transpiration Bahagian ini akan hilang air Pasal air, air, dah keluar kan eh, Bila nampak eh Bila air hilang Yang kecil-kecil ni adalah molekul-molekul air So bila molekul air dah, dah keluar daripada uh, daun Kawasan sini akan mengalami kehilangan eh, Akan mengalami kehilangan molekul air dan akan wujud ketegangan ataupun tension eh? bila, bila dia dah hilang air, dia akan tension dan bila tension itu, dia perlu menggantikan air yang hilang uh, maka bahagian yang hilang air ni akan tarik air yang ada dalam saluran xylem kat sini okay? bagaimanakah boleh berlaku tarikan molekul air pasal adanya cohesion eh cohesion apa itu cohesion Kohesion adalah daya tarikan yang wujud di antara molekul air dengan satu molekul air yang yang lain. Okay. so molekul air yang, yang yang kat sini, dia akan tarik molekul air yang kat sini. Bila sini hilang, sini pula tension, dia akan tarik molekul air yang ada kat sini. Dan bila sini hilang, okay, dia akan tension juga dan dia akan tarik pula air, molekul air yang kat bawah. So berlakulah tarik menarik okay, secara berterusan Sampailah yang air yang dekat akar pun akan ditarik juga. So basically, air akan bergerak ke atas. Apabila ada faktor yang menarik ini. Okay, diakibatkan oleh berlakunya transpiration. Dengan adanya uh, tension. Akibat kehilangan air. Dan juga ada cohesion. Apabila molekul air boleh menarik molekul air yang ada di sebelahnya ataupun di bawahnya macam ni. Cohesion ada dan sebenarnya ada juga lah satu lagi daya yang yang, yang terlibat iaitu adhesion. adhesion merujuk kepada uh, apa interaksi antara molekul air dengan dengan dinding xylem. Ini memastikan air yang dah naik ke atas itu tidak akan melurut jatuh, eh, jatuh ke bawah. So ini membolehkan molekul air itu bergerak, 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 bergerak ke atas melawan tarikan graviti. Okay dan dikatakan yang inilah adalah faktor yang paling utama untuk menggerakkan uh, air ke atas eh ke arah daun terutamanya untuk pokok yang besar-besar. Okay? Uh, kalau root pressure ni untuk pokok kecil-kecil boleh lah kot eh uh, tapi di waktu siang sebenarnya yang ni. Pokok besar ke pokok kecil ke selalunya yang inilah yang akan terlibat. Uh, cuma root pressure selalunya dia lebih signifikan di waktu malam. Di mana di waktu malam stomata tutup so tak ada berlaku dispulling factor. Uh, maka kita uh, pokok harapkan root pressure je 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 lah untuk nak menggerakkan air ke atas. Ni Kalau so kita cakap tentang pergerakan air, maka bahagian terakhir untuk tumbuhan adalah about the transport of organic product in the phloem. Dan selalunya organic product ni merujuk kepada sukros. Eh, gula sukrosa. So pengangkutan uh, sukros dalam phloem juga dikenali sebagai translocation eh translokasi. Dan arah pergerakan gula daripada mana ke mana kita tak tak tetapkan bahawa dia mesti daripada daun ke akar. Yang penting kita dapat bahawa arah pergerakan sukros dalam flowworm adalah daripada sumber eh the source kepada sinki eh to the sink. Sugar source adalah bahagian pokok yang boleh menghasilkan gula. Contoh adalah daun-daun yang matang yang boleh melakukan fotosintesis dengan dengan mantap sekali. Okey, mana sugar sink? adalah bahagian-bahagian pokok yang tak bu yang mungkin perlukan gula. Uh, mungkin dia tak boleh buat fotosintesis ataupun dia tak tak cukup gula dia. So maka dia akan perlukan uh, dia perlu import gula daripada bahagian-bahagian lain. So contoh sugar sink adalah akar yang confirm tak boleh, boleh berfotosintesis ataupun shoots, shoots adalah daun-daun muda yang mungkin dia boleh berfotosintesis tapi pasal dia kecil dia tak mantap lagi fotosintesisnya maka dia perlukan sumber tenaga daripada daripada bahagian-bahagian uh, lain eh daripada bahagian daun yang lainlah eh pasal tu pucuk-pucuk muda dikatakan sebagai sink begitu juga dengan buah-buahan fruits uh, buah-buahan yang nak berkembang uh, dia juga dikatakan sebagai the sugar sink so ni semua adalah bahagian-bahagian yang akan memerlukan gula okey maka bagaimanakah sebenarnya supur boleh bergerak dalam flow daripada source to the sink kita gunakan hipotesis ini yang namanya adalah the pressure flow hypothesis eh, the pressure flow hypothesis okay, di mana inilah cerita dia okay. saya start dekat kawasan ni dulu eh. kawasan atas ni adalah kawasan source eh, kawasan sumber okay. di mana katakanlah kita kita anggap ni daun lah ni adalah bahagian daun dekat daun ada ada sel mesofil yang boleh berfotosintesis. Dekat daun juga ada flowworm. Ini adalah sieve tube. Yeah, sieve tube flowworm. Dan dekat daun juga ada xylem. Manakala di bahagian bawah ni adalah sink. Kawasan sink. Kita anggap akar. Ha, saya pilih uh, untuk perbincangan ni kita anggap sinki ni adalah bahagian akar di bawah lah. Dan ada sink selnya. Sink sel adalah sel-sel ak akar. Dan of course dekat akar juga ada. Ada sieve tube flowworm dan juga ada xylem. Yeah, cerita dia macam mana Uh, sukros boleh bergerak daripada source to the sink okey uh, sukros will be transported uh, akan di di dimuat naik uh, okey dimuatkan di akan berlaku lah loading loading of sugar loading of sucrose daripada daripada mesofil contohnya ke dalam sieve tube kat sini dan pengangkutan uh, aktif berlaku dekat sini uh, pengangkutan aktif sucrose diangkut secara aktif daripada source cell into the into the sieve tube so bila sucrose di uh, di loading uh, loading, uh, loading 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 banyak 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 okay. ini akan menyebabkan solute banyak dekat sini okay eh, banyak memang, memang asalnya pun dah banyak eh, kita nampak biji-bijinya adalah butir-butir solute butir-butir sucrose yang memang lagi banyak daripada daripada sel yang menghasilkan gula itu sendiri lagi banyak Pasal tu berlaku pengangkutan aktif Okay, dan bila kita, dan bila pokok tu mengangkut lagi mengangkut lagi mengangkut lagi sukros ke dalam sieve tube ini akan menjadikan sukros di dalam sieve tube ini sangat-sangat tinggi kepekatannya dan ini akan menyebabkan water potential akan jadi rendah dekat sieve tube di kawasan sumber kenapa water potential jadi rendah pasal sukros merupakan bahan terlarut Okay, semakin banyak bahan terlarut semakin banyak solute Semakin uh, semakin rendahlah water potential. Okay. Kita bandingkan dekat dengan water potential dalam xylem di sebelahnya. Okay, pasal dia banyak air kat sini. So the water potential in the xylem over here adalah tinggi. Adalah tinggi. So bila water potential dekat xylem tinggi, water potential dekat dalam sieve tube sini adalah rendah, maka air akan bergerak secara osmosis. Okay, air akan bergerak secara osmosis. Dapat eh? Okay. Dan bila air bergerak, bergerak, bergerak ke dalam kawasan sieve tube ni terhasillah tekanan hidrostatik yang tinggi. Okay. Hidrostatik pressure adalah pressure yang, ter, yang terhasil apabila banyaknya uh, bendali. Eh. Okay. So air masuk, masuk, masuk. So, so hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure okay. akan jadi tinggi dekat sini. Pasal ada banyak air masuk. Okay, boleh? Okay, kita lompat pula ke bawah. Apa jadi dekat kawasan sink? Dekat kawasan sink, sucrose akan dipindahkan ke sink cell. Kerana sink cell katakanlah sel-sel akar kan. Dia perlukan sucrose untuk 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 tenaga. Maka sucrose akan diangkut diangkut secara secara uh, pasif. Pasal sini banyak sucrose, sini kurang. So dia akan diangkut secara pasif. Dan bila sukar diangkut keluar daripada shift tube maka water potential dekat sini akan jadi tinggi pasal kurangnya gula. Okay. kita bandingkan pula water potential dekat kawasan xylem sini. Okay. Xylem banyak air memang. Tapi dekat kawasan akar, mineral ions banyak. Ini menyebabkan water potential dekat xylem di kawasan akar adalah tinggi. Okay. Ha, pasal mineral ion tu adalah solid juga, bahan terlarut so bila water potential, ha, silap tinggi pula, sorry tinggi tapi rendah pasal ada banyak mineral ions ha, okay, sorry eh so bila kita tengok ada perbezaan water potential, water potential tinggi water potential rendah maka air akan bergerak daripada shift tube ke dalam xylem di kawasan sink osmosis berlaku sekali lagi Okay, dan bila air bergerak keluar, bergerak keluar daripada shift, daripada shift tube apa jadi kepada hydrostatic pressure? Saya buat singkatan HP eh. Hydrostatic pressure. Hydrostatic pressure akan jadi rendah kerana cecair ataupun air berkurangan dekat kawasan sini. Boleh? So bila kita dapati tekanan dekat uh, source tinggi, tekanan dekat sink rendah, maka bahan-bahan akan bergerak daripada kawasan yang bertekanan tinggi ke kawasan yang bertekanan rendah maka pada satu sukus boleh bergerak daripada source to the to the sink eh itulah dia pressure flow hypothesis okay, boleh faham eh semua senang kan so kita cerita dulu apa yang berlaku dekat bahagian source ok sampai terbentuknya tekanan tinggi dekat kawasan source tu kita cerita pula apa yang berlaku dekat kawasan sink sehingga terbentuknya pressure yang rendah dekat kawasan tu tu so, barulah kita cakap tentang sukus yang boleh ditolak ataupun digerakkan daripada source to the sink. Okay okey kita uh, cuba settlekan soalan. Seperti yang saya janjikan, okey, uh, you all dah, dah cuba buat soalan yang yang kita berikan, uh, kita cuba go through lah eh beberapa soalan berdasarkan kepada perbincangan tadi. Okey, so harap, harap semua dah buat uh, dan dah ada jawapan, salah betul tak ada masalah, kita cuba tengok. Eh, uh, kalau betul alhamdulillah, kalau salah kita betulkan lah Okay, kita pergi pada soalan yang pertama, soalan A, eh, part A about this uh, transmission of impulse eh, ataupun transmission of electrical impulse through the heart. So kita tengok kat sini, dia akan bergerak yang kelebih biru ni adalah arah pergerakan impulse lah. Eh, arah pergerakan impulse. Okay, daripada sini, struktur A ini, dia akan pergi ke sini, dia akan pergi ke bawah, struktur ni tersebar ke seluruh ventricle. Okay. Fokus dulu kepada bahagian pertama. What would be the impact if structure B Apakah struktur B? Doktor B ni apa? Apa dia? Sok B adalah node yang namanya adalah AV node. Eh AV node. Dan kita tahu bahawa AV node penting untuk melambatkan pergerakan impulse selama 0.1 saat. So apa jadi kalau struktur B dia gagal untuk buat kerja dia? Dia gagal untuk melambatkan the transmission of impulse. Maka dalam nota dia kata eh uh, ewi melambatkan supaya supaya uh, supaya uh, atrium boleh kosong betul-betul sebelum ventricle contract maka ini kalau struktur B tak boleh berkerja tak boleh berfungsi uh, maka inilah antara impact yang boleh berlaku okey uh, kita perlukan satulah impact. kita boleh kata bahawa both atria kanan dan kiri okay will not be able to empty completely before the ventricles contract Okay, eh, pasal gelombang elektrik tu dia just mengalir je, laju je. Okay, eh? tak ada pun uh, dilewatkan selama kosong pasal satu saat. Uh, maka atrium tak sempat, tak sempat nak kosong betul-betul. Eh? Uh, ataupun kita boleh kata uh, the blood will not be pumped from the atria into the ventricle. Tak boleh lah. Eh? Kerana kalau uh, ventricle pun dah terima gelombang elektrik maka ventricle pun akan contract maka darah nak nak dipam macam mana ke dalam ventricle pasal dah dua-dua mengecut eh? so darah memang, memang akan tak boleh tak boleh dipam daripada atrium ke dalam ventricle ataupun kita boleh kata kita kata bila glomerat tu dia laju je mengalir eh daripada atrium pergi ke bawah eh tak ada pun delay kosong pun saat maka kita kata atrium dan juga ventricle akan mengecut serentak dan ini adalah tidak normal eh tak normal. Uh, so kita pilih lah mana-mana pun. Eh mana, mana kita nak satu aja. Ah uh, ni adalah pilihan jawapan. Kalau kita kalau kita buat uh, double slash ni maksudnya uh, pilihan lah Eh pilihan yang berkemungkinan. Okey boleh dapat idea eh. Uh, so kita cuba teruskan dengan bahagian kedua. A bahagian kedua. A bahagian kedua Uh, apakah stage dalam karet cycle? Ingat karet cycle tadi kita bagi kepada tiga stage eh, ataupun tiga phase. Uh, which one? Uh, yang akan berlaku. Kalau electrical impulse daripada struktur B terus pergi ke ventricle. Okey. Uh, maka kita faham bahawa kalau uh, impulse bergerak daripada AV node pergi ke apex dan tersebar ke seluruh ventricle akan berlakulah pengecutan ventricle. So dalam uh, cardiac cycle stage yang berlakunya pengecutan ventricle adalah the ventricular Systole ataupun the ventricular systole Ok ni senang, straight forward Okay boleh eh Kita pilih uh, Stage of cardiac cycle mana satu antara tiga tu Dan saya teruskan dengan bahagian ketiga Yang ni ada kena-kena dengan uh, The regulation of the Of the uh, heart rate Ok uh, So katakanlah uh, Apa, seorang student ni uh, Dia selalu uh, jogging Ok uh, Sewaktu so weekend So bagaimana uh, impact cardio regulatory center pusat kawalan uh, denyutan jantung uh, ke atas struktur A. Apakah struktur A? Struktur A you all kena tahu lah ini merujuk kepada SA node. Uh, so apa kaitan uh, pusat kawalan denyutan jantung dengan SA node ketika student ini sedang jogging dan berlari. Okay, so you kau faham eh. Kalau student ini sedang berlari, jogging dan sebagainya of course cellular respiration akan berlaku dan CO2 akan terhasil dengan banyak dalam darah dia pH akan akan jatuh uh, maka ini yang akan berlaku mula-mula kita kata okay uh, when this student is jogging okay the concentration of CO2 will increase akan bertambah ataupun kalau you tak nak cakap pasal peningkatan kepekatan karbonoksida, oxide you boleh cakap tentang penurunan uh, aras pH dua-dua lah eh Uh, saya buat slash ni menggambarkan pilihan lah. Dia ini akan dikesan oleh the chemoreceptors. Eh, ataupun dikesan oleh aortic body and also the carotid bodies. Uh, either one lah. Okay. So apa jadi bila pengesanan telah pun berlaku? Maklumat akan dihantar. Okay, the chemoreceptors will send information uh, ataupun impulse okay, ke mana? Ke uh, cardiac control center specifically adalah cardiac accelerating center eh pasal kita tahu ada dua kan ada dua pusat uh, denyutan jantung eh, dekat medulla oblongata tapi yang terlibat sekarang ni adalah kad, uh, cardiac accelerating center iaitu pusat yang menyebabkan jantung itu berdenyut lebih laju uh, so dia akan hantar ke situlah okey the cardiac accelerating center and the medulla oblongata then what happens after that So from the cardiac activity center, message will be sent. Message ataupun impulse, eh, bolehlah, eh, itu boleh guna mana-mana, eh, will be sent through sympathetic nerve towards the structure A. Ataupun kalau you all yakin, A itu adalah SA node, berikan perkataan SA node. Uh, okay. Dan uh, apabila SA node menerima maklumat uh, menerusi sympathetic nerve, maka SE node akan meningkatkan kadar denyutan jantung. So itulah dia punya impact. Eh, impact apabila student ni jogging, eh, apabila uh, pusat kawalan jantung uh, memberi maklumat kepada uh, SE node. Ini impact dia. Okay boleh? Uh, sikit lagi. Eh. Saya teruskan eh. Uh, kita dah habis dah bahagian tentang jantung. Maka bahagian kedua, soalan bahagian B, adalah tentang tentang tumbuh-tumbuhan transport in the plants so this figure 2 shows the translocation of organic product in the plants, the translocation of sucrose okay this is very straightforward name the hypothesis which explain the translocation in the plants okay so ni kena hafal lah ni namanya adalah pressure flow hypothesis eh selalunya kita gunakan huruf besar lah pasal dia macam nama khas kan eh pressure flow hypothesis satu markah. Okay. Teruskan dengan B bahagian yang kedua. Uh, give an example of a sugar sink. Okay. Uh, kita tahu bahawa uh, sukus akan bergerak daripada source to the sink. So apakah dia sugar sink? Sugar sink adalah mana-mana bahagian pokok yang menerima uh, gula. Okay. Uh, so kita dah beritahu tadi biasanya adalah akar. Uh, so daripada akar boleh juga kalau kita pilih shoots. Okay, pucuk ataupun uh, daun-daun yang muda, ataupun the fruits. Pilihlah mana-mana. Uh, kita perlukan satu je. One example uh, should be enough. Yeah, satu markah. So, this straightforward juga. Okay? Eh? Dan last kali, one last question. So, describe what happens at the source area when sucrose is actively transported into the sieve tube. So, uh, kita fokus kat sini je. Uh, kita fokus ke, dekat kawasan sumber. Apa jadi bila bila sukrose daripada uh, source cell, eh, sel metopil yeah, contohnya, uh, diangkut. Ini adalah sel uh, rakan, eh, uh, the company cell, betul dia masuk dalam sieve tube. Apa jadi? Apa jadi bila sukrose diangkut, diangkut, diangkut secara aktif ke dalam sieve tube? Okey, ingat. Yang perkara pertama yang kita kena sebut adalah tentang water potential. Okey, uh, water potential. Dan water potential ada kena-mengena dengan kepekatan bahan telarut tersebut. Okay. so, uh, dia nak dua markah aja. Ada beberapa perkara yang kita boleh berikan. Uh, saya saya pentingkan water potential tapi bolehlah kalau kita nak intro sikit, kita boleh kata bahawa the concentration of sucrose ataupun the concentration of solute uh, in the sieve tube over here increases. Eh? bertambah. Dan barulah kita kata water potential in the sieve tube over here will become lower rendah pasal banyaknya sukros, banyaknya bahan terlarut ini akan merendahkan water potential dan kita bandingkan dengan water potential bagi kawasan di sebelahnya dekat xylem Okay. Water potential rendah di sini, di sini water potentialnya adalah lebih tinggi. So what happens when the water potential has got the difference between these two area? Okay, water molecules from xylem will then enter into the sieve tube through the process of osmosis. Okay. So air pun akan bergerak lah. Daripada kawasan yang water potensinya tinggi ke kawasan yang water potensinya adalah lebih rendah. Dan bila air bergerak masuk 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 dalam dalam sieve tube kat sini. Okay. Apa jadi pada tekanan? Tekanan hidrostatik. Uh, so inilah dia impact apabila air bergerak masuk ke dalam sieve tube. Kita kata hydrostatic pressure in the sieve tube will increase. Okay, meningkat. So ada beberapa idea lah di sini eh, Kita perlukan dua saja, dua markah uh, So pilihlah mana satu yang you all berkenan uh, Saya suka yang ni uh, Fokus pada water potential uh, Dan kita akan cakap tentang of course lah water potential Dan kemudiannya air akan masuk menyebabkan hydrostatic pressure tinggi uh, So tiga ni lah penting saya rasa Tiga ni, anyway saya beri empat Pilihan Mana-mana okay. uh, yang uh, ada dekat sini bolehlah dijadikan sebagai Sebagai point tentang apa yang mungkin berlaku apabila sukros dimasukkan ataupun di loading ke dalam shift tube secara aktif. Okay, guys.